Hey guys, 10:41 a.m. So this is Nakaisan. Later, I'm gonna give him vape. Try and see that you want not. Convert him to vaping. It's my job today. Now this is my brother. And you're going to be on Sunday. Bright sunshine out there, and it is gonna be hot. Right guys, we are bringing this one, these things more easy. So currently Nakai, I think he's still chopping the body kit. First thought that quite chill, but actually different feeling. Feeling dia tak sama. Dia duduk diam-diam. Kita tukar lens, senang sikit. Okay, tak nak kacau dia. Kita shoot jauh. Sini hari ni pop race, mini GT, semua Porsche. Semua Porsche. Tengok ni. Oh, steady sial. So, what's up guys? Sorry ya kalau ada sedikit busy sebab I suruh I punya kawan tu dia tolong ambil I punya Osmo Pocket 3 untuk rekod sebab I tak senang. Adrian memang dah lama tak bawa kamera keluar. Ni. Korang nak jumpa Adrian bawa kamera besar ke luar? Memang jarang. Sebab Adrian kadang-kadang, tiap-tiap kali pun Adrian pegang vlog kamera. So kalau vlog, Adrian dah tak boleh shooting. So hari ni ada orang tolong, Adrian boleh shoot lah. Sebab Nakaisan datang kan. So sini adalah Voyager. In case korang tak tahu, Adrian bawa korang pergi satu round. Nah, ini pun ikut sekali. Ni budak ni. Nah, ini tolong ambil kamera ni. Voyager adalah hari tu Adrian datang meet Larry Chen tentang RX7 ni. Kali ni RWB. Oh. Ini pun ikut sekali. Syok. Beli t-shirt? On. On lah. So, RWB dekat sana. I bawa korang pergi tengok sekejap. Entah boleh nampak muka dia ke tak sebab dia sorok-sorok. Dia sorok-sorok. Jom kita pergi tengok. Oh, dia tengah hisap rokok tu. Hai, Ernest. Mana muka aku, bang? Ada banyak dekat kereta. Kereta park jauh, nanti I ambil bagi you. Ha. I ambil bagi Nakaisan juga, Porsche punya vape. Nak convert dia jadi vape. Nakaisan tengah hisap rokok tu, nampak tak? Later try gonna convert him to vaping and see whether he want or not. Oh, yeah, start it. Start working ni. Okay, sekarang dia tengah potong-potong wire. I think it's headlight. Okay, so sekarang ni I nak shoot detail sikit. Ni kadang-kadang kena bawa 70-200 senang sikit. Tapi lens ni F4 lah. So dia susah nak shoot sedikit. Jarang orang pakai lens 70-200 sebab nak dapatkan dia punya detail shot ni. Okay, dah dapat dah. So sekarang ni kita tukar video angle pula, record. Sebab ini adalah untuk cinematic. Okay, kita shoot cinematic bagi dia. Okay, so guys, Adrian dah pakai baju crew member. So Adrian boleh datang masuk dekat sini. Adrian actually nak ambil fender pun boleh, tapi tak nak. Okay, so sedikit details. Dekat sini dia ada spray, tengah spray. Dia punya besi tu, bumper belum pasang. Sekarang dia tengah cat lagi. Ni cincai-cincai kan. Nak spray macam ni bukan senang. Dia tak tutup, tak cover pun. Dia terus spray, terus cat je. Adrian tunjuk bagi korang tengok. Dia cat pakai main-main je.
Tengok, nampak tak? Korang tahu tak? Actually, dia bukan tekan phone tau. Ni, banyak kamera dekat sini. Dia malu. Dia malu nak tengok kita ni. So, dia tekan lah phone dia. Tengok hamster. Apa tu hamster? Ni pun Jepun kan. Tanyalah dia hamster tu apa. Dia kan orang Jepun kan. Aku nak bagi dia vape tau. Tapi tak tahu dia hisap ke tak. Dia tengok hamster. Lepas tu dia pergi tandas lah. Ni geng, aku nak tunjuk. Aku cari tak dapat vape lah. So aku teringat ada satu vape yang ngam sama dia. Either Worthy GTR ataupun Porsche 911 GTR ni. Nanti kita bagi kat dia. Okay. Nak kirim salam, nanti tulis nama, tolong bagi tahu kat dia. Alright geng, sekarang dia tengah chopping fiber. Syok. Bau fiber tu syok. Dia macam mana tau, bau fiber Jepun dengan fiber sungai, dengan fiber Malaysia tak sama tau. Dia punya fiber material tu syok. It's not bad. It's a rap. Aku pergi ikut belakang, tanya dia tengok. You curi-curi rekod lah. Ni gig bar ni, aku nak bagi Nakaisan ni. Try tengok. Nakaisan. Ni vape. Smoke is a smoke. Yeah, okay, thank you. Give you. Thank I still you. Got a lot later tonight. I give you. Oh, sorry. It's a seal. Okay geng, so tadi dia dah potong, aku rasa kompresor tak cukup kuat. So dia potong setengah, sampai sini dia stop. Okay, so sekarang dia tengah buat barang lain. Ini semua orang yang tengok ni. Kasut dia style tau, kasut dia. Nampak tak kasut dia? Apa lah yang dia tengah buat ni? Oh, okay. Aku rasanya camber kot, dia adjust camber kot. So video kali ni aku rasa aku akan buat dalam dua video lah. Satu video adalah kita vlog lah. Satu lagi adalah aku rasanya kita buat cinematic video. Sebab tadi Idra ambil DSLR, Idra ada record cinematic punya video juga. Yang letak lagu je lah. Okay. So hari ni dengan esok. A few moments later. So sekarang ni kita tengah nak buat lining tu. Korang tengok lah. Ni aku dah dekat sini. Aku betul-betul kerja dengan dia. Aku boleh masuk dalam sebab ni aku kerja dengan RWE number. So ini adalah dia punya spoiler. Spoiler aku tak tahu pasal hari ni ke pasal esok. Tadi dia buat depan punya rubber. Depan ni dia punya rubber. Nampak tak? Sekarang ni dia duk masking dulu. Lepas tu tadi dekat sini ya. Ni Adrian kunci ya. Ni Adrian tolong ambil. Ni Adrian tolong kunci. Ni nanti dia extend lagi tinggi. Bumper pun tadi Adrian tolong pegang. Ni semua Adrian tolong pasang tau tadi. Ni book mistner pun Adrian tolong pasang tadi.
Ha. Penat eh? Penat. Sedikit penat. Jom kita pergi tengok dia buat apa. Korang tengok dia punya silikon ni, cantik kan? Kereta yang kalau ada silikon je ni, memang style. Bro, you like curry ya? Yeah, yeah. Like ikan spicy. Ini kan, ini curry. Ini curry ya. Steady ya, nasi kandar. Yeah, tara guna tangan makan lah. Tangan makan. Pakai tangan sepadu sedap. Ah, nasi kan, nasi kandar. Okay, sekarang it's time to rehat. Pukul 5.44. Pergi cari makan sekejap. Cari makan. Nanti kita start kerja balik. Hujan lah. Hujan. Lama hujan. Ini adalah putra air tau. A few moments later. Tengah buat fiber ni. Fiber. So usually dia punya, kita cakap tentang dia punya kerja lah. Tadi pukul 11. 10 ah? Eh 9 ah? Eh 10 ah? 11 ah? Kita sampai 10 minit. Eh, kita sampai 5 minit dia suruh sampai. Ha? Ah. Ha? 5 minit pun dah lah, tahu lah tu. Kita 10.30 sampai. Dia lagi 5 minit sampai. So sampai sekarang pukul 6.30. Ha, so dah semakin komplit, tinggal GT Wing je. Dia siap potong, letak bumper depan belakang, side skirt, fender empat, GT Wing belum pasang. Apa pasal dia cepat tau? Sebab kita tolong. ni tolong Zack tadi. Zack, ini tolong ambil rim. Tolong ambil rim. I tolong pegang fender. Ni dia senyum je, senyum. So dia proses ni lah. Tapi memang sangat happy sebab dapat tolong Nakai Ihsan untuk kerja hari ni. Walaupun free lah, tapi tak apa. Sangat happy lah guys. Collection. Esok I bagi dia sign t-shirt. Hari ni kita bagi dia sign kereta. Okay. Ayo. Thank you. So we got our signature finally. I simpan terus siap-siap. I esok ada lagi. Esok. So esok actually I ada lagi. Esok sebab kita kerja kan. Kerja dekat sana. So esok t-shirt pula, t-shirt. So hari ni kita sign kereta ni. Banyak tu dia sign. Semua dia sign.
Simpan ya. Nak kaisan dah balik tapi kita nak pergi makan dengan dia. Secret, tak ada orang tahu. Tak boleh bagi orang tahu. So sekarang nak pergi makan dengan dia. Makan time kita makan dekat sini. Jasmine. Makan time. Syok ah boy. Syok. Syok ah. Syok. Okey, sampai kedai makan dekat Ampang ni. Local Chinese food. Okey. Spicy food. Okay. Ya. Dia hisap rokok. Dia hisap vape. Teman-teman dia ajak dekat luar. Sebelum makanan keluar. Aku ni tak nak rekam macam mana. Dekat-dekat sebab kurang bentau kan. Memang stres lah sebab dia tengah facing banyak kamera. Kamera terlalu banyak kadang-kadang pun stres juga. Sebab nak dekat-dekat pun dia tak tahu bahasa kita. So kita pun tak tahu bahasa mereka. So kadang-kadang susah nak communicate sikit. So kadang-kadang kita pun rasa kesian lah. Sebab dia pun stres juga tau. Stres, agak stres tu. Apa-apa, cuci tangan. Tapi makan dengan Nak Kaisan tu. Okay. Day 2. Hari ni hari day 2. So kereta so far overall semalam dia tinggal macam ni. Body kit semua dah siap. Nak adjust dia punya GT wing. Sekarang kita masuk jap. Kita pergi tengok Nak Kaisan. Tadi dia duduk tengah makan. Semua orang tengah tunggu. Kereta actually dah nak siap lah. Most of the barang dah pasang. GT wing pun dah pasang. Semalam actually dia punya rim ni dia tinggi sedikit tau. So adjustable, dia adjust turun lagi 2 cm. So sekarang ni dia fit. Nanti nak ambil keluar ni ataupun reverse. Yang ni dia punya ni semua dah pasang tadi. Itu Israel akan letak dekat second video lah. Lepas tu dia punya flare ni semua, depan punya kanat semua dah pasang. So sekarang Nak Kaisan tengah duduk lepak dulu. Ni yang ajak saya datang, Ernest. Okay. So kita pergi depan je. Stiker pun actually dah spray. Yang ni rubber. Ini pun dah spray. Stiker pun dah lekat. Okay. So Zui dekat sini. Thanks boss. Okay, tak ada hal. Kita tengok sudut belakang berapa wide. Okay, korang boleh tengok. Dia measure kan, dia pakai mata tau. Dia tak pakai pembaris. Dia pakai mata untuk measure. Wide kan? Ni dengan sini. Okay, dia dah nak start kejar dah. Sekarang ni nak reverse lah. Reverse. Okay nak? Finally. Woohoo. Dah boleh start. Finally bro. Keng chow ah. Get him to ring first. No. Rehat first. Oh. It's a wrap. Ada PB 13. Yeah. 13 lah, isn't it? 13 lah. The next bit more is complex. 14. 14. Wait for 2026 with the lock 9-7. 2 years. Arigatou gozaimasu. Aku ni nak try nak pergi ambil steering aku. Kok dia boleh sign, nanti suruh dia sign steering aku. Testing. Finally boleh jumpa FL5 Adrian. Penat gila.
Jom. Sekejap, cabut steering sekejap. Okay, sekejap. Okay. Nanti dia tak sign, malu. Oh, you ask him to makan. Okay lah. Where's your marker pen? Okay lah. You gila, you pergi nakai sana nak makan pen lah bro. Nice lah. I don't see your Instagram post. Nice. This one, I really like this. Very, very short to press. Satisfying lah. This curi-curi one, skip one, senang skip. Steering 可以测吗？测不到。测不到。啊，不用紧，等下去。帮哥测完了。帮哥。呵呵呵呵呵。哎，随意随意。猜一下给他钱。啊，猜一下。你 T 恤几多？1 hour later. Oh, beres. Finally, everything done. Steering, kita pernah sign. Lagi-lagi t-shirt ni. Ni Adrian punya. Okay, Adrian punya t-shirt. Tapi not for sale lah. Okay, not for sale. Sebab Adrian punya kawan, isteri. Lepas tu sekarang ni nak pergi makan. So actually untuk kereta ni memang memang syok lah. Actually dekat sini ada lagi RWB 1, 2, 3, 4, 5. Yang ini aku rasanya yang ke berapa biji, aku dah lupa dah. Tadi dah ada cakap. Okay, dia jalan pintu belakang. Okay, by the way, nice to meet you. Nice meeting you. Nice to meet you, brother. Thank you. Let's do more content. No problem. When's your order coming? Roger. When's your portion coming? No, give me 10 more years after.